adalah cara-cara macam mana you guys nak daftar program affiliate dan dropship. Pergi kepada website Throne, apricotthrone.com dan klik pada bahagian atas ni, join dropship. Dan pergi pada bahagian bawah sekali. Nak cepat, klik je kat sini. Dia turun ni terus kat bawah. And then, okay, masukkan nama. Okay, letak nama. Username. Ini username yang kita akan access. Semua ada letak Jerry King. Phone number. Letak nombor phone yang betul sebab nanti kita akan contact anda macam mana untuk proses pembayaran, commission, everything semua. Email. Okay, masukkan password. Password ni kena strong sikit. Huruf dan kalau boleh minimum 8. So campurlah alphabet dengan number. So klik submit. Username dah ada, kita tukar. Klik submit balik. Alright. So jika anda dah sampai ke sini, maksudnya anda dah berjaya untuk daftar untuk program affiliate dan dropship. Dan tunggu apa ni, tunggu approval daripada admin. Alright, itu saja. Assalamualaikum.